Pada hari ini, 28 Januari 2003, Majlis Peletakan Batu Asas Bangunan Arkib Negara Malaysia, Cawangan Sabah, kini dikenali sebagai Arkib Negara Malaysia Negeri Sabah, disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Paduka Abdul Kadir bin Haji Sheikh Fazil, Menteri Kebudayaan, Kesenian dan Pelancongan di Kota Kinabalu, Sabah. Menerusi majlis ini, Arkib Negara Malaysia mengorak selangkah lagi dengan memiliki bangunan yang kedua bagi Arkib Negara Malaysia Cawangan Negeri selepas Cawangan Kedah dan Perlis. Projek pembinaan bangunan ini mula dijalankan pada 18 Ogos 2002 dan siap sepenuhnya pada 2 Mac 2006. Kos keseluruhan pembinaan adalah sebanyak RM27 juta yang diluluskan melalui Rancangan Malaysia ke-8, RMK-8. Pembinaan bangunan ini memberikan keselesaan dan kemudahan bukan sahaja kepada kakitangannya tetapi juga kepada para penyelidik berdaftar yang datang membuat kajian. Arkib Negara Malaysia Cawangan Sabah ditubuhkan pada 1 Februari 1977 dan memulakan operasinya di Rumah Persekutuan Kota Kinabalu. Pada 20 Jun 1977, pengoperasiannya dipindahkan ke bangunan No Small Court tingkat 2 Jalan Pantai Kota Kinabalu. Kemudian ia sekali lagi berpindah ke Wisma YTL Jalan Kolombong Inanam pada 1 September 1985 dan kekal sehingga bangunan baru ini siap dibina.